西啊，啊，我们是一些小玉米白丝啊，白丝丸子，跟着来给西地，可是啦，都别人认为可是啦，啊，因为搞些事情嘛，西啊，我们虽然是新加坡嘛，新白的不能白，但白的白的白，啊，啊，搞完生意就完了，去搞点东西的，你跟你的。Jadi ingat pun dalam mimpi mu'alam zero. Kalau mu'alam ni zero, lelaki Islam tu pun zero. Misi pun tak ada. Dan kita, siapa nak mimpi, siapa yang awak? Ha. Sekadar nak kahwin tu sebab nak lepas, nak lepaskan. Ha. Islam kena kahwin dengan Islam je. Ha. Sekadar nak lepaskan benda tu. Itu salah. Allah. Saya dah nak elan 2 minit lagi. Mana ni saya nak buat lah tau. Aas. Bidadari. Nak maghrib dah awak. Macam kalau lagi sama-sama nak belajar boleh selamat. Baik aku tidur. Baik kesalahan perempuan pelajaran tinggi ni masalah aku kontrol. Percaya lah. Entahlah awak, tak semestinya saya ada tengok je orang yang ada education, yang tinggi education, tapi dia menggunakan akal fikiran dia lagi bagus berbanding dia punya ego. Macam tu. Okay, malam ni saya nak titun. Awak nak titun, ni kesalahan. Titun. Tak perlu titun eh, keluar dulu lah.
Atashi ke koshite ageru. Atashi anchan no koto suki da kara. Atashi ke koshite ageru. Atashi anchan no koto. Ore no koto no suki da. Ore no suki. Aduh ya. Singgah ni. Pergi makan-makan dulu eh. Makan. Ya, kalau sini tak lalu. Balik dulu sana. Assalamualaikum. Mm-hmm.